Selamat malam, sayang. Gigi. Tapi gigi minta make up tu. Betul, Boh. Bek. Balik mobil. Cuma engkau. Ngomong tu. Bibi dah. Dia tak mak letak pengal ni. Tengok kau nyai belah no. Belah. Kejap lagi ke betul kau? Ni nak main pilih ke? Pilih no. Ai tiap bro itu kau. Boleh kod. Dah main keren tu. Dipilih ha? Mana juga ya payah. Kacau nyan pi. Jadi mana ah? Pasal orang 5. Betul iya. Pasal orang iya. Kai. Iya betul je. Iya puno 5. Rumah mak mek kena. Kacau gaji. Cak iya je dah ni. Jalan pasal 5. Ya kita buka. Kok tak ke? Ni kita buka. Memang tidak ada forma ke. Iban. Dia tu. Dia kaya. Rumah mak tidak ada. Dah kacau no baik-baiknya. Baik demu degom. Rumah mak Dia patah je tu. Panen boleh nak je kejap kan. Rumah. Kau tetap becut. Anjir memang je. Kau jaga minta baik demu di belah tu dun. Cak at. Sampai deh. Baik. Jom kaya lagi ni. Boleh. Tengok baik demu di belah tu dun. Boleh. Kayak boleh ke? Baik kau mek jaro ka. Karena le. Tak memang mengak tu je. Nyambung minyak telan. Aku pak deh atuknya. Atuk je belah dia. Ibang apa yang? Lagian tak jaro dia dun. Apa yang tidak lagi? Apa yang dia dia na? Apa yang tidak? Banyak